Salam sejahtera, selamat pagi seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, ramai yang alami permohonan RM10,000 KWSP ditolak. Ketahui sebab utama mengapa ianya berlaku. Pengeluaran khas adalah bertujuan untuk membantu ahli KWSP untuk membiayai keperluan dan menampung komitmen keuangan bagi menghadapi cabaran dalam tempoh fasa peralihan ke endemik sementara ekonomi negara pulih daripada pandemik COVID-19. Berapakah amount pengeluaran yang layak? Amount kelayakan pengeluaran adalah sehingga maksimum RM10,000. Amount pengeluaran minimum pula adalah RM50,000. Dan pencarum mestilah meninggalkan baki sekurang-kurangnya RM100 dalam akaun 1. Amount kelayakan pengeluaran adalah berdasarkan jumlah simpanan ahli pada tarik permohonan diproses. Bagaimanakah penggunaan simpanan akaun 2 dan akaun 1 bagi pembayaran pengeluaran khas? Bayaran pengeluaran khas akan menggunakan sepenuhnya simpanan dalam akaun 2 terlebih dahulu. Sekiranya ia tidak mencukupi, simpanan dalam akaun 1 akan digunakan. Mengapakah ahli perlu mengekalkan simpanan minimum di dalam akaun 1 sebanyak RM100? Simpanan minimum itu adalah RM100 perlu dikekalkan dalam akaun 1 agar ahli KWSP dapat mengekalkan status sebagai ahli dan terus menikmati manfaat sebagai ahli KWSP. Sebab utama ramai tidak lepas permohonan, ramai pencarum yang tidak dapat memohon permohonan 10K KWSP. Menurut laman web pengeluaran khas menjelaskan permohonan tidak dapat diteruskan kerana baki dalam akaun KWSP kurang daripada RM150. Sebab utama Anda tidak layak adalah baki di dalam akaun KWSP tidak mencukupi dan tidak melepasi syarat yang ditetapkan. Anda tidak layak kerana ahli perlu untuk mengekalkan baki sekurang-kurangnya RM100 dalam akaun 1 serta baki akaun 2 kurang daripada RM50.